Numbers 1 to 10. 1. O-N-E. 1. 1 duck. 2. T-W-O. 2. 1. 2. 3. P-H-R-E-E. 1, 2, 3. 4. F-O-U-R. 4. 1, 2, 3, 4. 5. F-I-V-E. 1, 2, 3, 4, 5. 6. S-I-X. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. S-E-V-E-N. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eight. E-I-G-H-T. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. N-I-N-E, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. T-E-N, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,